Pada hari ini, 17 Disember 2013, Azian Irdawati binti Yusof, seniwati filem Melayu, menghembuskan nafas terakhir di Pusat Perubatan Universiti Melaya. Allahyarhamah yang disahkan menghidapi penyakit barah sejak 6 tahun lalu, meninggal dunia di sisi suami dan 3 anaknya. Allahyarhamah mula menyertai bidang seni pada era 1970-an sebagai seorang penyanyi, namun bakatnya lebih menyelah dalam bidang lakonan selepas membintangi filem Esok Masih Ada, arahan yang berbahagia Tan Sri Jin Samsudin. Sepanjang tempoh penglibatannya dalam bidang seni, Allahyarhamah telah menerima pelbagai pengiktirafan seperti pelakon wanita terbaik pada Festival Filem Malaysia FFM sebanyak 2 kali, menerusi filem Esok Masih Ada pada tahun 1980 dan Langit Petang pada tahun 1982. Jenazah Allahyarhamah dikebumikan di tanah perkuburan Islam Bukit Kiara, Petaling Jaya, Selangor.